sampai kan ya? Udah sampai gue. Berlima pula tuh. Kaki ya lah, nanti jalan ini. Berlari. Smoke lah gitu. Mana smoke? Tinggal liat smoke. Ini trap lah. Lembing aku bukanya. Lembing enggak berat. Jual lingkari aku pakai cuma aku. Ini saja dari 15 kilo. Kau jangan nak anu memper apa je ni semalam tu. Aduh. Aku buat macam semalam lah aku. Macam mana itu malam tu man? Cuman. Aman. Bingung ke apa man? Hah? Itu malam tu man. Bangang. Kau jangan nak membangangkan aku. Tapi bau banyak lagi rumah belakang tu belum looting. Chip terminal is almost ready. Ada apa? Coba tengok ni sudah apa? Coba pergi tengok atas kejap mami. Turun kejap. Cuma ada orang. Oh, jangan kok, kadang-kadang ada yang pakai ilmu tuh. Pakai mambang. Ah, pakai mambang. Kau open spek ke keroko ya? Hah? Kau open spek ke? Open chat. Spek, spek, spek. Tak, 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 tak. Bombi? Oh, atuk kan ni. Cuma satu ke? Kau open spek ke? Aku rasa tapi aku tak tentu. Ini ada satu bambi. Eh bukan. Sudah mulai gerak. Mana ada sama sama? Ini ada sama lagi. Ini bambi. Gerak. Baru di atas. Baru kenapa tu tu mampir? Tak, dah aman, dah ada belum? Kamu belum, belum. Ah tu? Ah belum, pergi ke atas. Nen, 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 nen.
Mau mana tu? Mau makanan, mau makanan, makanan. Putih, putih, mau putih. Jalan. Ada aman? Boleh. Ada dua chopper, dua chopper, dua chopper sedang menunggu. Oh, dah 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 dah, dua chopper dah, dua chopper dah. Dua chopper dah. Ah, mana je? Tuan tuan. Dekat kau. Ramai. Squad lain, bukan squad dia. Tadi tadi seorang turun dia pakai UI. Dia cuma turun tu bagi tahu dia. Tengah apa perang? Tengah apa perang? Airdrop has been delivered. Oh. Tengah apa perang? Tak. Trap deployed. Tengah apa perang? Mana dia tu? Ada lagi ya, atap gitu. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight occurs. Mana kau? Ni tuan tunggu ni. Half of the teams are eliminated. Siapa? Siapa turun dekat kau, Bambi? Bambi, your teammate has been killed. Get the dog tag. Don't give up. You can still return to the battle. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Dekat tak aku ada trap ah. Tak boleh aku nobot gila anjay. Your teammate has been killed. Tak boleh kerok. Kambis Bambi. Kisah Bambi. Tak kamu tak habis tak habis mana? Tengok macam mana tu ambil. Baca kereta Bambi ya no. Dia tahu. Baca kereta. Dia kejar dong. Oh. Eh, Bambi, kau tak boleh. Kau kena cek kenderaan gak? Selamat. Nanti kau tiba-tiba kena anu. Dia akan bawa-bawa. So, di bukit kau masih ada lagi. Kau lain. Jangan. Jatuh. Hmm.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return. Aku tak lari dia. Airdrop has been delivered. Kau bilang lambat tuh. Oh, di jalan lagi. Aku tadi laju di bukit mati. Tak, padahal kalau kita ingin bawa, macam gambar ya. Tadi aku dah buka. Mau smoke. Mau pakai smoke yang bawa. Aduh. Kalau ternyata pakai smoke. Dia kan udah buka skill. Aduh. Dekat ni. Dekat kotak pokok ni. Tidak ada lah kopi ya, kopi kau bawa. Get the dog tags. Rokok mata lain tu, mata jahit. Tadi aku nampak ada orang lari. Kena. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive might arrive. Skill chip ready for upgrade. Airdrop is coming. Get the dog tags. Cukup nampak zombie. Putih harap macam mana mau cancel aja. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive arrives. Darah tu bang, darah tu nombot kan? Ni saya kami aku nombot. Tadi aku ambil bang ni nombot. Dog tag has been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Chip terminal is almost ready. Zone is collapsing. Jalan. Jom. Kereta. Airdrop has been delivered. Jom. Down to the last five teams. Turun ke depannya ni kata drop ni. Oh, perang, bekan. Jangan masuk. Jangan masuk dari arah sebelah kanan bro ko. Rotate sebelah kiri kalau dapat. Apa aku belakang kau? Aku sih nomor 2. Pusing. Oh. Ah, kena doang kan? Sebelah kiri. Tapi kena laju. Ini arah aku.
Ini seru sih, aku kira jam 58 second. Kenapa aku bisa nanti enggak ada? Get some rest, soldier. Kenapa nak mati dia aku tembak ya? Penipunya. Penipu gila, lo sudah tuh, lo betul. Udah sih, nampak apa? Penipu. Woi. Bambi, gara-gara masa bambi. Laki belakangmu. Laju eh. Belum ada skor ketinggalan.